apa-apa. Apa-apa. Anak kerang. Lo anak ular ya? Tadi yang diserangin anak ular. Gak apa-apa, ayo lagi. Ayo. Ada ayah anak ular. Iki ya? Iki ya? Anak mata kura. Ya. Coba lihat. Sini cukup. Mana-mana, hati-hati. Iya. Segini. Yang besar-besar. Segini. Iya, ya, segini cukup. Habiskan. Iya, bisa. Panen. Iki piro? Nanti dihitung. Cukup lagi ya. Cukup.